saya Ahmad Safwan Nizam, berasal daripada Besut. Dan saya adalah founder kepada Tim Rodent House, fokus kepada bidang buatan jeans, handmade jeans, ataupun lebih dikenali sebagai bespoke jeans. Rodent House adalah sebuah company yang fokus kepada bidang pembuatan jeans ataupun bespoke jeans. Kerana dalam Tim Rodent House, kami mementingkan ciri-ciri kesenian dalam bidang pembuatan jeans itu sendiri. Ditubuhkan pada 5 tahun lepas, bermula di rumah saya sendiri dengan sebiji mesin. Kami struggle dan berusaha mencari dana sendiri untuk membuka kedai dan juga untuk terus menuntut ilmu di luar daripada Malaysia. Dalam Tim Rodent House ini, kita terdiri daripada 3 orang. Satu partner saya adalah abang saya sendiri, Ahmad Syafri, dan seorang lagi adalah Aidil, kawan baik saya daripada kecil lagi. So, saya amat respect kepada dua orang partner saya kerana sanggup berhenti kerja daripada seorang bergerak demi menghasilkan sesuatu dengan tangan kita sendiri melalui proses pembuatan jeans handmade ini. Rodent House sebenarnya lahir daripada semangat ingin tahu tentang proses dan cara sebenar bagi satu-satu jeans disiapkan. Jadi daripada situ, kita mula mengkaji dan membuat research tentang proses-proses yang sepatutnya ada pada sehelai jeans. Banyakkan mesin yang kita guna untuk menjadikan sehelai seluar adalah mesin-mesin yang didapati daripada US ataupun Japan. Kerana sebenarnya kita menghormati filosofi dalam proses pembuatan seluar itu sendiri. Mungkin agak sukar didapati pada masa ini seperti mesin Union Special atau RIS 101 yang berasal daripada tahun 1950-an atau 40-an. Dan mesin-mesin ini sebenarnya sangat bernilai kerana boleh menghasilkan efek-efek yang cantik pada seluar jeans selepas ianya lama dipakai. Rodent House adalah satu manifestasi daripada kami, anak muda Malaysia, untuk membuktikan kepada rakyat Malaysia bahawa kita boleh mengeluarkan satu produk yang berkualiti setanding dengan jenama-jenama di luar negara. Rakyat Malaysia ini, anak muda mampu mengusahakan sesuatu yang lain daripada yang lain dengan usaha dan membuktikan bahawa seperti mana negara-negara maju lain juga boleh lakukan, kita juga boleh melakukan sesuatu benda yang sama.